Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisirha hifdzul Qur'an wal amali bih warzuqni min ilman munira wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim. Adada kulli arfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah ya hadi ya alim ya khabir ya mubin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Firman Allah dalam surah Taha ayat 124 hingga 126 yang artinya, dan barang siapa yang berpaling engkar dari peringatanku Al-Quran, maka sesungguhnya baginya kehidupan yang sempit, dan kami impunkannya di hari kiamat dalam keadaan buta. Berkata dia di hari akhirat kelak, wahai Tuanku, mengapa engkau kumpulkan daku dalam keadaan buta, padahal sesungguhnya aku dahulu dalam keadaan melihat. Lalu Allah berfirman, seperti itu ayat-ayat kami Al-Quran datang kepadamu, lalu engkau melupakannya, dan seperti itu hari ini engkau juga dilupakan. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat muslimin, alhamdulillah dapat sama-sama kita di hari Sayyidul Ayyam ini, merangkap kita dalam bulan Ramadan dan kita dalam keadaan berpuasa. Dan fatrah Ramadan kita melalui fasa yang ketiga, berdasarkan apa yang disebut riwayat Ibnu Khuzaimah, awwalu rahmah wa awsatu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Awal Ramadan itu adalah rahmat kasih sayang Allah, di pertengahannya adalah maghfirah, keampunan, dan di penghujungnya adalah bebas dari api neraka Allah. Jadi kita masuk fasa yang ketiga dalam bulan Ramadan, dan kita mengejar apa yang dipanggil dengan 10 malam yang akhir, yang mana terdapat malam-malam yang ganjil, dan kita tak tahu dalam malam yang ganjil itu bilakah, malam apakah terpilihnya malam yang kita panggil dengan malam Lailatul Qadar. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dengan menyebut nama Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadr. Apakah engkau tahu, wahai Muhammad, apakah itu malam Lailatul Qadr?
Lailatul Qadar itu lebih baik dari 1000 bulan. 1000 bulan kira-kira hitungan umur 83 tahun 4 bulan. Itu hitungan umur 1000 bulan. Dan Lailatul Qadar itu lebih baik dari 1000 bulan itu. Yang kita katakan kira-kira 83 tahun 4 bulan. Dan yang dikatakan baiknya malam itu adalah mereka yang beramal pada malam itu. Ini menurut riwayat Imam Mujahid dalam tafsir-tafsir yang muktabar, antara tafsir Ibnu Katsir, tafsir At-Tabari, tafsir An-Nukat wal Uyun, tafsir Al-Qurtubi, yang menyatakan satu riwayat dari Mujahid yang menyatakan bahawasanya yang dikatakan yang baik pada malam itu mereka yang beramal, yang dikira yang beramal. Walaupun ada di kalangan masyarakat bila nak masuk 10 malam akhir mereka berselisih berlaku bila Lailatul Qadar itu. Malam ganjil, ada kata malam 21, ada kata malam 23, ada kata malam 25, ada kata malam 27. Sebagaimana yang disebut dalam kitab Durratun Nasihin, Imam Al-Ghazali rahimahullah mengatakan bila berlaku Ramadan pada hari Selasa atau Jumaat, maka Lailatul Qadar akan berlaku pada malam yang ke-27. Wallahu a'lam. Ini perselisihan saja, tapi yang penting kita ambil berat 10 malam akhir, walaupun kita tak pasti malam bila. Andai kata kita beramal itu kena pada malam itu, amal kita dengan yang kita lakukan dengan ikhlas tetap diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amalnya kira-kira kalau kena pada malam itu, amalan kita yang dikatakan kena itu dikira malam itu sebagaimana firman Allah, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sejahteralah pada malam itu hingga terbit fajar. Hingga terbit fajar. Yang mana malaikat disebut malaikat turun, malaikat dan malaikat Jibril turun membawa ketetapan untuk tahun yang akan datang. Dan sejahtera pada malam itu hingga terbit fajar. Ertinya dalam Islam yang dikatakan waktu malam itu adalah waktu masuk waktu maghrib hingga waktu subuh. Maka kita ambil kelebihan, kita beramal kalau kena pada malam itu, walau kita tak tahu malam itu Lailatul Qadar, kita tetap dapat ganjaran ibadat kita lebih dari yang dikatakan 1000 bulan, yang kira-kira 83 tahun 4 bulan. Maka hadirin hadirat, muslimin muslimat, di mana bulan Ramadan itu disebut banyak. Antara disebut bulan maghfirah, keampunan. Antaranya disebut bulan ibadat. Antaranya disebut bulan kesabaran. Antaranya disebut bulan jihad, macam-macam yang disebut berkait dengan apa yang dipanggil dengan namanya bulan Ramadan itu. Namun apakah mulia bulan Ramadan itu? Tidak lain dan tidak bukan, yang dikatakan mulia bulan Ramadan itu berdasarkan firman-Nya, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan disebut bulan Ramadan, Syahrul Ramadan unzila fihil Quran, telah diturunkan di dalam bulan Ramadan itu Al-Quran. Mulianya sebab apa? Sebab dalam bulan Ramadan itu apa yang dipanggil turunnya Al-Quran. Maka kitab Al-Quran di mana baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertadarus Al-Quran dengan malaikat Jibril. Ini dalam riwayat muttafaqun alaihi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisul Quran. Adalah Jibril alaihi salatu wasalam menemui baginda sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap malam dari bulan Ramadan. Setiap malam dari bulan Ramadan, lalu Jibril mengajarkan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran tiap-tiap malam. Bila kita kata turun Quran, wahyu yang pertama peristiwa 17 Ramadan, turun surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Ini wahyu pertama. Bismillahirrahmanirrahim.
Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ini 17 Ramadan yang kita sambut. Ini turun wahyu yang pertama. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha menciptakan. Allah sebut ayat yang awal turun wahyu berkait dengan apa? Berkait dengan ilmu pengetahuan. Allah suruh baca, suruh belajar, suruh kaji, suruh selidik. Pertama sekali ilmu. Wahyu yang pertama. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Allah menciptakan dari seketul darah. Alaq, darah. Kita ni dari alaq. Ini perubatan sains hari ni. Dia teropong, dia tengok, dia scan. Apa yang disebut dalam Quran tepat, betul. Ini wahyu, kalamullah, kata-kata Allah. Dan bacalah dengan nama Tuhanmu yang sangat mulia, yang mengajarkan kamu dengan pena, alat tulis, yang mengajarkan apa yang kamu tak tahu. Ilmu pengetahuan, wahyu pertama. Dan peristiwa 17 Ramadan turun Al-Quran menjadikan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi dan rasul. Nabi jadi nabi dan rasul secara rasmi, walaupun memang ketetapan takdir Allah Muhammad lahir itu sebagai nabi dan rasul, tetapi secara rasminya wahyu pertama. Dan yang lebih kita katakan mulia itu, pada masa wahyu pertama turun, menunjukkan kita ini adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka peristiwa nuzulul Quran 17 Ramadan menjadi hari kebesaran Islam yang biasa kita sebut. Maulidur Rasul, hari kebesaran Islam. Isra' Mi'raj, hari kebesaran Islam. Ma'al Hijrah, hari kebesaran Islam. Nuzulul Quran, wahyu pertama turun, kita sebagai umat. Maka 17 Ramadan itu turun secara yang mula-mula dan turun beransur-ansur, berperingkat-peringkat mengikut peristiwa-peristiwa yang lengkap. Maka lengkapnya Al-Quran dakwah Nabi 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Maka cukup 23 tahun. Ayat Al-Quran turun. Ada ayat fatrah Makkiyah, Mekah dan sekitarnya. Sebelum hijrah, selepas hijrah, ayat sekitar Madinah dan sekitarnya. So dipanggil ayat-ayat Madaniyah. Maka cukup lengkap 23 tahun dakwah. Tetapi bila kita kata bulan Ramadan tiap-tiap malam Jibril mengajar baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diajar dengan secara tertib mengikut susunan yang ada di Lauh Mahfuz. Masa turun berperingkat tak tertib, diikut peristiwa. Sebab tu dalam ilmu yang dipanggil asbabun nuzul, dalam ilmu ulumil Quran dipanggil ilmu asbabun nuzul, turun penurunan ayat mengikut peristiwa-peristiwa. Tetapi lengkapnya yang kita kata Al-Fatihah sampai An-Nas ikut tertib 114 surah, baginda mempelajari secara khusus dengan malaikat Jibril di setiap malam Ramadan. Itu kita panggil dengan tadarus. Tiap-tiap malam bertemu. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibrilu ajwadu bil khairi minar rihil mursalah. Maka demi sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa malaikat Jibril menemui baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar Al-Quran, bertadarus Al-Quran, baginda menjadi manusia yang paling pemurah dengan perkara-perkara amal kebajikan. Kesan daripada Quran itu, Nabi bertambah sifat kemurahannya dengan amal-amal yang baik. Sama ada amal ibadatnya bertambah, sedekahnya bertambah, jadi dermawan. Kita beza, kalau bulan tak Ramadan kita derma, bila Ramadan kita gandakan derma. Kerana Nabi SAW bersabda, sedekatun fi Ramadan, waktu yang paling baik bersedekah itu bersedekah di dalam bulan Ramadan. Jadi peruntukan bajet kita keluarkan dalam bulan Ramadan tak sama macam bulan-bulan lain, kerana mengambil kelebihan dari bulan Ramadan. Termasuk juga amal kebajikan.
Kita ni kadang cakap Lailatul Qadar bukan kira ibadat saja. Bukan kira ibadat saja. Bahkan kita buat apa saja kebaikan. Sedekah pada malam Lailatul Qadar itu, pahalanya sangat besar. Kita bagi duit raya orang tua kita, kita bagi jumlah yang banyak. Boleh kita bagi dalam malam 10 malam yang akhir, nak dapat ganjaran. Mudah-mudahan malam kedua malam Lailatul Qadar, malam ganjil, kita beritahu bagi orang tua kita, ibu ayah kita, atuk nenek kita, atuk-atuk saudara, nenek-nenek saudara, kita beri, kita sebut ni duit raya, tak apa. Kerana kita nak ambil ganjaran kelebihan bersedekah dalam bulan Ramadan. Walau duit raya kita bagi jugalah duit raya. RM1, RM2 kanak-kanak buat suka-suka, tak jadi masalah. Tapi ambil kelebihan dalam bulan Ramadan bersedekah. Kesan baik Nabi SAW. Dengan jihadnya, dengan macam-macam. Ini kesan Al-Quran, tadarus Nabi. Dan tadarus itu, tadarus ni maksudnya tadarosa ya tadarosu tadarusan. Tadarosa saling belajar mempelajari. Ini maksud tadarus. Bila kita buat ramai-ramai bertadarus. Ini disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa majtama'a qaumun wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Dan tidaklah berimpun satu umat, satu kaum, kumpulan berhimpun di rumah dari rumah-rumah Allah, masjid. Masjid ni kita tahu tempat solat lah. Masjid tu maksud tempat sujud. Dia kata sajadah. Masjid tempat sujud, tempat solat. Tetapi tempat solat, tempat yang kita kata masjid itu dijadikan tempat yatluna kitaballah. Mereka yang membaca kitab Allah Al-Quran, wa yatadarasunahu bainhum, dan mereka saling bertadarus, saling belajar mempelajari Al-Quran. Sebagaimana hadis riwayat Al-Bukhari, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik kamu orang yang belajar Al-Quran. Disebut ta'allamal Quran, belajar Al-Quran dulu disebut. Wa 'allamahu, dan mengajarkan Al-Quran. Dan fadilat kelebihan belajar satu ayat dari kitab Allah, pahalanya, amalan ganjarannya lebih daripada amal ibadat 100 rakaat solat sunat. Kita solat tak sampai 100 rakaat, 20 rakaat letih dah. Ambil 8 pun separuh, 8 pun separuh bulan aja. Nak ujung-ujung dah fikir raya. Ini duduk hatta kita berada dalam majlis ilmu, majlis tazkirah macam ni, disebut dalam hadis riwayat Ibnu Majah, huduru majlisin ilmin afdal min solati alfi raka'ah. Hadir dalam majlis ilmu walau tidur. Duduk dalam majlis ilmu kita tidur dalam majlis, duduk dalam majlis, hadir, menghadirkan diri, tapi tidur lebih baik dari solat sunat 1000 rakaat. Jadi kalau nak pilih tidur, duduk dalam majlis ilmu, agaknya macam itulah. Ini kelebihan orang yang berada dalam majlis ilmu. Bahkan 17 Ramadan turun wahyu bulan Ramadan tentang ilmu juga. Dan ilmu dalam riwayat Ibnu Khuzaimah, orang yang buat amalan sunat dalam bulan Ramadan macam amalan wajib pahalanya. Buat amalan wajib 70 kali ganda kelebihan orang yang beramal wajib dan menuntut ilmu, termasuk amalan wajib. Disebut dalam hadis baginda dalam riwayat Ibnu Majah, talabul ilmi faridatun min ala kulli muslim. Talabul ilmi faridatan ala kulli muslim. Menuntut ilmu menjadi wajib, kewajiban terhadap semua Islam, lelaki dan perempuan. Ni kelebihan. Maka bertadarus Al-Quran dilakukan, belajar Al-Quran dilakukan dalam majlis, dalam masjid. Kata Nabi SAW, illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan Allah turunkan sakinah, ketenangan. Sakinah ni ketenangan, maksudnya hilang stres hilang. Belajar Al-Quran ni stres hilang, berkumpul, berhimpun, stres hilang. Wa ghasyiyathumur rahmah, rahmat kasih sayang Allah menyelubungi mereka yang belajar Al-Quran, berkumpul, bertadarus. Wa haffathumul malaikah, para malaikat meliputi mereka, berhimpun bersama mereka. Para malaikat ni
Kalau berkumpul bukan berkumpul saja, doakan mereka yang ada di situ. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ya Allah, rahmatilah dia. Ya Allah, ampunkan dia. Wa zakarahumullah fi man indahu. Dan Allah menyebut mereka, mengingati mereka pada siapa yang ada di sisinya. Di situ, siapa pun, walau datang orang tengah tadarus, tiba-tiba dia datang, duduk sekejap, duduk. Termasuk dalam kumpulan itu, Allah ingat. Termasuk mereka yang diingati Allah. Bila Allah ingat, Allah redha kepada mereka yang berada di situ. Ini kelebihan tadarus Al-Quran. Kita ambil peluang, walaupun kita fasa yang ketiga, Quran kita jangan tinggal. Walau lepas bulan Ramadan, kita tetap juga dengan Quran. Kesan daripada apa yang disebut Ramadan dalam riwayat Ibnu Hibban, man adraka Ramadan falam yughfallah abada Allah, kata Jibril, barang siapa memperolehi Ramadan namun tidak diampunkannya, tak ambil jalan Ramadan untuk bertaubat, jauh dari rahmat Allah. Kata Jibril kepada Nabi, ucapkanlah amin. Qul amin, ucapkanlah amin. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan menjawab amin. Artinya kita ambil peluang Ramadan ini untuk mensucikan diri, membersihkan diri dengan amal-amal ibadat supaya kita mendapat golongan maghfirah, keampunan Allah, dan juga kita menjadi golongan yang bebas dari api neraka Allah. Jadi cukup setakat itu. Aku liqouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.